突っ張ることが男のたった一つの勲章だってこの胸に信じて生きてきた。泣きたくなるような辛い時もあるけどいつも俺たち頑張ってきた。Nih lagi buahnya nih, buah mancingan. Punya dari kurang. Ngentot. 歯を食いしばり耐えてきた。ガキの頃路地裏で見た夜空にきらめいた流れる星を見て。 Aduh, ini barang kayu nih guys. たった一つの勲章だってこの胸に信じて生きてきた。Yang berebut spot. Baru ingat tidur. Ada tang mana? Hah? Hah? Barang apa? Kemana? Hah? Ah, barang. Lihat, pemuda ini baru ingat. Orang ini ya. Ini memang jiwa mancingnya berarti. Oh, kamera, foto titik. Ada sama? Iya. Gila, kultur mancingnya bos. Boleh kan? Kok senyum? Bangsat. せーのでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっと Lebah. Apa? Aki kali. Aki nih. Apa? Lebah. Aki. Bahasa Indonesia banget. Awak nih. Lebah jar ya. Intut. Ini rusaknya goblok. 言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいなって思ってた恐れてただけどあれなんか違うかも千人の道の Anak mancing sudah pacaran. 石のように硬いそんな石で塵も積もれば山 Ini cara nangkap buah ya buah. Haruan. Dia ya. あなたが名前を呼ぶそれだけで中円ふわふわふわふわにあなたが笑っているそれだけで笑顔になる神様ありがとう運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなのでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化
Cok. Kelas pemandangannya, Cok. Ada air minum. Dia ada. Mi, di pondok ada air minum nih. Oh iya, kayaknya. Para rumah, alangannya dijalani dah. Cuma mah 2 jam. Iya, 2 jam. Parah mahal ini. Ringset ya. Udah ujung-ujung. Kan bandingin apa itu, Bang? Anu Pabuan ya? Iya. Pada jangkrik. Jangkrik mau juga nih, Lek. Jai, jangkrik mana, Jai? Bos, cari apa, Bos? Ada seluang ya? Iya, juga ada. Wih, gila. Wih, segar ya. Airnya bekas dikemehi wali. Pondok lu, coy.
Gua apa aja ini? Radio ya bunyi suara. Ayo teman. Geng. Jangan tep. Aduh. Ini namanya Sri Jawa. Beda. Ya, tuh lagi. Nih. Buah coy. Buah apa namanya? Sri Jawa. Sri apa coy? Masa kelihatan? Sri Manggis anak Muarman. Buah. Ini pondok. Bongkok lah tuh. Aduh. Oke. Lihat ya. Wih, tadi. Panas anjing. Tuh. Terus, lihat. Ngalah gua. Wah, ini jadi mancing. Dami. Gila deh. Pegat lagi lah. Alah cowok. Itu terus. Asia. Buan pro sekarang berarti. Wih. Itu hidung tuh, hitung. Ya. Dilawan miskin neon. So I only put a little bit on my fork and I blow till it's cool, just cool, then into the mouth. Nice. Belum sebijian tuh makan. Masakan lu. Itu hijau kan apa tuh? A few moments later. Wih, snack head. Tapi hari hujan. Lah. Wih, dapat bos. Wih, Pokoknya run. jangan run bah. Ada yang marah dia. Wan. Apa? Rani. Iya Wan. Wan mau apa sih tuh? Bakar hutan kah? Goblok jadi kokonut tadi. 3 ekor lah coy.
versi ini, versi miskin. Mas, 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 mas.